Bismillahirrahmanirrahim. Nak sentuh bab puasa sikit. Jadi di antaranya malam esok, esok hari Sabtu, malam esok malam Ahad, cula kita beristihad akan tengok anak bulan. Nah, kita akan tengok anak bulan. Katakanlah sekiranya kalau ginapo anak bulan, maka hari Ahad itulah kita bersama-sama puasa Ramadan. Katakanlah sekiranya kalau tak napo, maka hari senalah kita puasa Ramadan. Akan tetapi mengikut cara hisab, seperti mana hak beritahu di atas minggu lepas. Nah, akan dia panggil satu satu Ramadan lah hari Ahad tu mengikut hisab. Tapi kita tak akan boleh pakai kerana jalan ahli sunnah wal jamaah berdasarkan hadis sahih. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Nabi kata mu poso kerana napok anak boleh kalau mu tengok sendiri. Kalau mu tu tak tengok, isbab boleh di antaranya tu qadi. Kita di sini cula sudah ada kelihatan anak boleh menyaksi mengikut soalan, mengikut isbab boleh orang atas. Istihad katanya ada sabit kelihatan anak boleh, maka sabit poso lah. Nah, ha, tu dia. Kamal hadis ni asal berkira bab masa puasa Ramadan. Maka di dalam kitab majmu' bagi Imam Nawawi yang kata hadis ni juga isyarat setiap nak isbat nak boleh melalui tengok. Maka bab haji, maraya haji apa pun kena tengok nak boleh juga. Bukan suruh tiru Mekah dak. Ha, tena hak dosa satu tiru Mekah tu tidak ada satu naus isyarat suruh turut Mekah, tak ada. Hanya sonya atas kira pehel yang kita sendiri. Kalau mengikut cara tiru Mekah, harana masa dulu tak sapa khabar tu rosak, tak ada, tak ada, tak tahu mana. Dan tu baru-baru ni ke ada tahu kata ha Mekah dok duk syair, Mekah dok wuku. Ha, hari ni dah hari Arafah tengoknya. Sabi isba'ar hari Arafah, hari hari Tarwiyah. Dia tengok anak boleh bila 1, 2, 3, 4. Sabi ulama' dhabi' hari Arafah ke 10 bulan Zilhijjah. Bukan hari wukuh di Mekah. Hari wukuh di Mekah setelah sabi' hari ke 9. Mana sabi' 9 dulu baru wukuh. Bukan wukuh baru kira 9. Tak. Kamar dia. Bila di antara kita sabi' kali hati anak boleh, maka dalam bab syariat, bab syariat beri sunat. Ingatlah, bukan di antara anak bulan Ramadan ni dak. Mana hak ni saya petanda bila di antara nampak anak bulan, maka jalan ni di antara ahli sunnah wal jamaah ia suruh di antaranya baca doa. Ini kena ingat ni, bagi panggil baca doa setiap-tiap tiba sabit anak bulan. Penting sekali di antara kita ni, kita ni dah. Orang panggil kita ni orang tak ada tengok. Padahal datang pada hadis seperti mana di antaranya Imam Ahmad, ia keluar hadis daripada Talhah an Ubaidillah radhiyallahu taala anhu. Ia katanya annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, ia kata kana idza ra'al hilala, nabi kita setelah yang napa anak bulan, qala berdoa ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salam wal islam rabbi wa rabbukallah. Satu riwayat. Jadi hadis Nabi riwayatnya Nabi setelah nampak anak bulan. Maka bagi kita orang tak tengok ni nampak dak? Orang pun nampak ilmiah. Seperti mana sabit pada hadis hak Nabi katanya, nah sallu kama raaitumuni usalli, musmaya seperti mana pokmu napa aku. Pas kita dia tengok dekat Nabi,
Tak ada tengok. Lalu tu lah ulama tanggung bagi orang semasa Nabi orang panggil ra'a al-basariyah. Bagi orang yang tak dengan Nabi ra'a ilmiyah. Tahu juga macam tahu apa kita nak tahu cukuplah perakaat atau nampak nak boleh dah weh. Kita baca doa ni. Maka cara doa nampak anak bulan ni biber apa riwayat. Setengah Nabi sobat terdengar balas tu. Setengah balas tu. Setengah balas tu. Maka ulama' ya pesan jumat. Ya kata balas ni weh. Kita hipung. Lagu mana ada satu riwayat Nabi kebir dulu. Allahu Akbar. Alhamdulillah. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Baca doa tadi. Ha, tengok tengok. Lepas tu ulama jenis cuma hipung. Ambil tu tok sekaligus. Begitulah juga. Seperti mana hak saya setuh dulu semaya hadiah. Ya banyak riwayat. Kali itu setengah tu ya katanya ginilah. Himpunlah. Mana katanya kita baca ayat kursi dulu hanya hipung. Ulama cuma hipung buat kedua. Tu comel sekali seperti semaya di antara sunat subuh. Satu riwayat kaab pertama baca alam nasrah. Yang kedua alam tarakai. Satu riwayat kaab yang kedua kuliah. Kaab yang kedua kulullah. Maka di dalam kitab Nahiyatul Zin al-aula al-afdal nak pelihara dua ambil dua. Maka saya berbuat amalah kaab pertama saya baca alam nasrah kuliah ambil dua. Kaab yang kedua alam tarakai kulullah. Untuk nak pelepah di antaranya bala. Ha sepatu hening lah. Kalau kita nak ambil ikhtiar, kita ambil di antara capu. Bila di antara cula perakat, cula istihar kata sudah sabit nampak anak boleh. Ah, maka ketika itu kita ambil hak riwayat Ahmad juga tapi daripada Ubadah anak Sami. Dia baca ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas tu Alhamdulillah. La hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Lepas tu baca oh, Allahumma in Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman was salam wal islam wat tawfiq buhabih. Lepas tu wa Allahumma inni as'aluka khaira hadha shah wa a'udzubika min syarril qadr wa min su'il hasr. Tengok riwayat dia. Ah sabit itulah makna kata kita ni nak ui jadi cipu molek kita kebir dulu. Sudah cukla perakat kata nampak nak boleh weh. Allahu akbar. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalam wal islam rabbi wa rabbukallah. Allahumma inni as'aluka khaira hadha syah wa a'udzubika min syarril qadr wa min su'il hasy. Apa tu setagi jawab kata kana? Entok de babo, tok napo, tok de ha, dek ayat dah. Bila balas tu kalau tok de klik gi buku. Laisut hak saya buat ni gi buku apa nak meneramu tanam molek ni. Ah hak ni molek sekali. Lepas tu satu riwayat yang lain dia kata hazal hilal hilalu khair wa rusy. Hilal khair wa rusy baca 3 kali. Tambah lagi lepas pada tu. Ha, pendek kata ning di antaranya. Oleh tu sudah selesai di situ. Ha saudara. Bila balah tu bila sabit isbat kata nampak nak boleh esok wajib setiap-tiap orang Islam mukallaf. Nah hak tidak ada uzur apa-apa orang betina tu gak kena puasa Ramadan. Maka puasa Ramadan dia dalam mazhab kita Imam Syafi'i wajib kena memperjatuhkan niat puasa fardu di sebelah malam. Adapun masalah puasa sunat tak mesti setiap hari pun tak apa, ia ada riwayat masing-masing. Katakanlah kita mengikut di atas mazhab Imam kita Syafi'i yang menjadikan rukun Imam Malik punya rukun dua orang semua niat rukun dua orang hak lain syarat. Tak silap saya lah. Hak menjadikan niat rukun bagi puasa ni Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Oleh tu cara niat di dalam mulai pertama. Hak sebenarnya niat cara mazhab Imam Syafi'i kena niat kata nawaitu sawma ghadin an ada'i fardhi Ramadan fi hadzanatillah ta'ala.
Nuniat balas tu mana aku puasa sehari bulan Ramadan pada ini tahan kerana Allah Ta'ala. Hak tu niat hak imam kita Syafi'i, hak mazhab imam Syafi'i. Kama dia pada hari mula-mula, malam mula-mula ni, ashab Syafi'i menggalak suruh kita niat hak cara niat hak Imam Malik. Imam Malik yang mada niat malam mula-mula tu yang kedua tak kena niat dah. Yang beda sunat ya hak dia. Imam Malik niat mula-mula, hak lain sunat. Malam kedua esok sunat je. Ia banding suku dengan semaya zuhur. Semaya zuhur niat kebir mula-mula tu lah. Allahu Akbar 4 rakaat. Tak kena niat dah. Hanya sunat we ada niat semua tiap-tiap rakaat. Sunat je. Tak itu ya. Imam Malik ia pergi yakiyah katanya poso suku dengan semaya. Biar dia niat kat yang kedua. Dak-dak. Imam Syafi'i tumbuk. Supa dak dengan semaya. Semaya bila start semaya tak boleh berhenti dah. Ni makan lagi, tidur lagi. Ha ni. Sabit Syafi'i tu nak kiyah tak boleh. Imam Malik tak apa yang nampak balas tu. Ada ijtihad. Lalu tu lah imam kita Malik. Cara niat dia malam mula-mula. Niat sekali guh. Maka ashab kita Syafi'i. Menggalak suruh kita niat ikut Imam Malik. Dengan makna balas mana? Malam mula-mula kita nak niat balas tu sebenarnya tak sah. Tak boleh niat balas tu. Kelimuh lafaz niat betul seperti Imam Malik tak sah dalam mazhab Imam Syafi'i. Sebulan tak boleh. Kena niat semalam-malam tapi hak malam mula-mula dimaafkan bahkan menggalak suruh niat balas tu. Suruh kita mentaklid mazhab Imam Malik. Dengan anak Allah ana niat balas ni hak Imam Malik. Maka kita nak ikut dia. Niat lagu mana? Misalnya malam esok cula perakat kata sudah nampak anak bule weh. Ha, kita baca doa tadi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakat anak bini. Ha nampak dah weh. Bila istihar dalam radio. Sekarang sudah sabit sebab anak bule. Kita buat Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Baca doa sudah habis. Niat lah dah. Aku poso bulan Ramadan pada ni tahan sekaliannya kerana Allah Ta'ala. Sudah. Hanya, waktu niat balas tu tu nak ambil beringat ikhtiar takut malam esok lusa tulak tuling git lupa. Maka git lupa tak kena qada. Hemalah nah. Sekiranya kita tak niat balas tu taklid mazhab Imam Malik malam awal-awal niat balas tu malam tulak git lupa niat puasa Ramadan. Wajib kena imsak tak boleh makan. Tak lupa niat wajib kita kena menahan diri tu. Bukan kena makan kawan tak buat tak ada niat malam nak makan. Alah. Wajib kena menahan. Lepas tu kena qada. Tapi tak wajib segera. Ha tu balas tu. Hanya sonyo ada satu jalan lagi. Misal kita tak ada niat dak seperti mana di antara Imam Malik dakwa. Lepas tu kita lupa malam yang kedua. Lupa pergi khabar tengok pukul 9.10 pagi. Tak akan apa lagi. Oh, tak niat lah semalam. Taklid mazhab Imam Hanafi pula. Imam Hanafi ya tak wajib niat malam ya. Ha, boleh kita niat puasa sehari taklid mazhab Imam Hanafi. Sepanjang ulpah pada qada. So, satu jalan lagi. Nampak tak? Ha, tu. Kemudian bila kita niat hak mazhab Imam Malik balas tu dah. Malam esok wajib kena niat hak Imam Syafi'i pula. Malaysia tak boleh niat lah tadi tu. Niat semula pula. Aku puasa esok hari Ramadan. Pada ini tahan kerana Allah Ta'ala. Setiap mana setiap. Setiap mana. Niat tu bila? Saya balas ni. Saya setiap-tiap malam. Lepas maya terawih. Saya pun selalu pakat atau pakat ramai-ramai. Pakat niat puasa selalu. Eh. Niat lah. Kut lupa. Sudah maya tahu saya niat lah. Ha, sudah. Kamar dia eh. Sudah selesai situ cukup. Nah, perkara tu makna tu mazhab Syafi'i kena niat setiap tiap-tiap malam. Kalau kita git lupa, tak wajib kena qada kerana melekat pi Imam Malik tak ada dah. Katakanlah kalau kita tak niat malam tu balas tu, git lupa juga tak sibik kena qada juga. Taklid mazhab Imam Hanafi kata boleh niat setiap hari tak akan apa-apa, jangan gelecek matahari. Sudah. Kemana satu amalan ni, satu amalan ni Habib Umar saya di Yamin pun doa amal, saya pun doa amal juga. Tanam mula. Saya wa amar wa. Nah, tapi lah kitab ni sebut dua juga. Satu, kita pergi baca belum nak buka puasa.
nak buka puasa dan 15 minit kita baca hok ni. Lepas tu satu lagi pula gi baca selepas mai tarawih. Ni saya dewa amal tok akhir saya sembah tarawih sudah berdoa puasa siap saya buat baca ni. Baca 3 kali. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Macam 3 kali. Sudah 3 kali tambah Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa wa'fu 'anni ya karim. Sore kalau ramai-ramai jemaah kita baca tambah sini. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa'udzu bika minan nar. Baca 3 kali tu. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni 'an walidina. Ha tu an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat ya karim. Apa tu? Cuba baca ni. Pasal lagu mana kelebihan tanawi boleh tahulah. Dan kata Abuya di Indonesia, siapa dia membanyak baca dalam bulan Ramadan, baca ya hayyu ya qayyum 100 kali. Mudah-mudahan hape mimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum baca 100 kali. Mudah-mudahan dapat mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha nampak tak? Ha itu di antara cukup.